Okay, ini owner kita. Kawan baik saya daripada Kulim. Mofat. Owner masuk ayak. Owner masuk ayak. Bukan kata owner lah, motor pun masuk ayak, nampak. Okay, ini dia punya motor. Saya daripada Yan main review Vital Jet parkirnya 250i. Ini stok Kulim punya, geng. Steady. Oh, pelik tadi tunjuk sangat. Dia pakai, kau tengok dia pakai apa? Clubman. Clubman handlebar. Ai geram pula aku tengok Clubman dia ni. Tak apa, tak apa. Sekaklah. Ah, kita on clip on dulu. Okey, clear. Bagi sepatah dia kata, Pak. Tak kata apa? Ha, review aku ni tak kita. Apa, aku tak tahu. Ha, ancetah sikit macam mana dia punya condition bawa dah. Puas hati ya. Puas hati ya. Cuma kata apa? Ha. Kalau orang tanya abak-abak masalah situ desa lah motor mana apa dah okey. Betul. Tapi pandai-pandai mau jaga. Betul, pandai-pandai mau jaga. Tapi tu ah. Benda anda beli mahal. Betul. Tak mau jaga, nak jaga. Sayang kot, gila hang. Sebab dia punya dia tahu smart tak mana tu. Tang finishing dia betul tak? Ha. Dia dah buat macam ni. Puas dah teh. Yes. Dan tambah kat kudim mampu sebiji ya. Betul ya. Naik tu mata tu memandang. Ni montam tam berhenti tam traffic light lah. Berhenti traffic light mau buat cewi sikit ya. Mau buat smart sikit. Tapi bukan nak kata semua. Kalau macam aku, aku pula lalus. Ya lalu start pun aku sorang lah. Haa macam ni hang kan. Bukan kita nak riak kan. Jadi benda orang kata rare ni. Orang akan pandang orang, lah. Orang nak kata riak pun pasal kita minat. Yes. Betul-betul. Pasal budak-budak lah tengah minat buat suku. Haa betul. Betul. Dia pun buat ni buat. Lepas tu kita minat ni kita orang start orang lama. Betul. Haa kita buat ni ya. Jadi keseluruhannya macam mana pandangan Fad tentang Itajet kita ni? Okay. Kalau siapa-siapa yang nak ambil untuk newbie-newbie yang untuk main untuk review motor cafe racer ni macam mana dia kita punya pendapat kita lah. Yang terbaru ni dengar lepas tu harga nak naik. Takut tu lah. Jadi kalau siapa yang nak beli ni kena nak cepat-cepat belilah ni lah no. Cepat-cepat beli lah, simpan duit lah. Okey, kalau kita review sekali lagi, kita review sekali lagi, kita tengok cara walk around. Malam sikit minta maaf lah, kami main pun malam lah. Memang padu lah. Potong-potong sikit lah betul. Tak apa, kotak tak apa, hujan-hujan. Okey Pak, terima kasih banyak-banyak. Okey. Pada kawan kita yang sudi meluangkan masa untuk review kita punya channel YouTube Ride Depper ya. Mohon jangan lupa, ni Itajet ya, 250. Hey, tak apa, saya pun nak try lah. Okey, bye. Assalamualaikum. Okey, ni owner kita. Kawan baik saya daripada Kulim.